Ibu kepada pelakon Alia Iman iaitu Jamalia Jamari, 54 tahun, meninggal dunia akibat kanser di rumahnya di Shah Alam Selangor pada petang Sabtu. Berkongsi khabar duka itu, Alia atau Nur Alia Iman Azmil, 21 tahun, memberitahu arwah ibunya sudah lama menghidap penyakit kanser dan menerima rawatan di hospital sejak 4 bulan lalu. Mama menghembuskan nafas terakhir selepas sehari keluar hospital di rumah yang sama dengan arwah ayah meninggal dunia pada tahun 2018. Kata Alia, meskipun masih menerima rawatan di hospital, ibu meminta dibawa pulang ke rumah untuk bersama anak-anak. Permintaan itu seakan-akan memberi gambaran arwah bersedia untuk pergi buat selama-lamanya. Terdahulu, jenazah telah selamat dikebumikan di tanah perkuburan di kampung Jamaliah di Ijoh, Selangor pada pagi Ahad. Untuk rekod, Jamaliah merupakan bekas isteri kepada pelakon veteran Allahyarham Azmil Mustafa yang meninggal dunia pada 14 Februari 2018.